Salam kawan, saya ucapkan terima kasih karena sudah datang ke channel saya. Saya harap kawan di luar sana sehat. Saya nak masuk ke part paling mudah tetapi boleh merosakkan satu Malaysia serta tidak membuka minda kepada yang mungkin yang tidak paham di kampung tu. Yang menonton ni paham lah, selalu paham. Yang tidak paham ini, mereka selalu mengatakan tidak suka PKR ni karena bergabung dengan DAP. Okey. Jawapannya juga mudah, benar nih sebenarnya. Setiap parti politik di Malaysia itu memerlukan gabungan. Kita lihat saja gabungan daripada Parti Barisan Nasional dahulu, yaitu gabungannya yang paling besar sekali kita lihat adalah UMNO. Dan di tepi-tepinya itu adalah MCA, MIC dan parti daripada Sabah Sarawak. Gabungannya, okey? Dan di waktu itu, kenapa kita lihat Barisan Nasional begitu kuat? Karena mereka tidak mempunyai lawan politik yang begitu kuat, yaitu satu kumpulan yang besar. Kumpulan yang besar yang dimaksudkan ini seperti yang ada sekarang ni yang kita lihat, Pakatan Harapan. Dulu kalau kita lihat dulu DAP, Pakatan Harapan. Nanti mungkin mereka nak cuba gabungkan, tapi hari ini yang boleh menjadi mimpi ngeri mereka adalah Pakatan Harapan ini. Karena Pakatan Harapan ini tergabung daripada dua parti yang memang agak kuat di Malaysia waktu ini, yaitu DAP dengan Pakatan Harapan dengan PKR. PKR ni tadi mereka mungkin kalau hanya PKR mereka boleh makan, tapi kalau bercampur dengan kekuatan DAP ini tadi, mereka sudah tengok di situ. Karena DAP sudah mengalahkan MIC dengan MCA. MIC dengan MCA ini sudah tidak punya kekuatan lagi. Jadi kalau mereka tidak bergabung dengan PKR ni tadi, jadi mereka akan mendapat benefit lah daripada politiknya. Itu kehendak orang-orang atas ataupun orang-orang yang entah yang sehaluan lah dengan waktunya, begitu. Jadi ini yang orang takut sebenarnya. Bila dua parti ini bergabung, mereka sudah kuat, dan apa lagi yang mereka takutkan adalah sekarang ini kesilapan daripada ahli politik kita sendiri, mungkin daripada kerakusan, ketamakan, itu saya tidak tahu, tapi kekuasaan lah semuanya sekali itu. Tapi apa yang berlaku di Parti PAS, mereka sudah bergolak, jadi berpecah lagi daripada Parti PAS ni tadi, terlahirlah pula Parti Amanah. Dan benefit yang Pakatan Harapan dapat hari ini, amanah yang daripada Parti PAS ni tadi, ini pun sudah menang banyak kursi PRU ke-14. Ini yang menjadi kekuatan yang sangat kuat kepada Pakatan Harapan ini. Jadi bila dimomokkan politik supaya mengatakan DAP ini resis, tujuannya hanya satu, tujuannya untuk memecah belahkan dua parti yang besar ini, komponen yang besar ini tadi, yaitu PKR dengan DAP ini, supaya bila dua parti ini berpecah dua, senanglah mereka nak menangkan PRU nanti. Itu saja. Percaturan sangat mudah. Jadi untuk orang kampung ini dimomokkan, tujuannya hanya itu, politik nih untuk memecahkan. UMNO kan memang dah dia punya culture dia pecah dan perintah. Jadi mudah, ini sangat mudah. Jadi tidak usah nak main politik yang saya anggap tidak mempunyai tujuan. Hanya bila tanya kenapa DAP tidak disukai, karena bangsa ini. Saya nak masuk ke situ. Setiap parti politik di dalam mana-mana dunia pun, ataupun apalagi di Malaysia ini, kita harus mempunyai ketua kaum. Okey? Kalau tidak ada ketua kaum inilah ahli politik yang mereka pilih. Ini tujuannya untuk menyuarakan suara rakyat, suara bangsa, suara kaum. Kalau tidak ada seperti itu, demokrasi tak ada lah di Malaysia ni. Kalau demokrasi tak ada, hanya satu parti yang akan memerintah dan hanya satu bangsa yang nak memerintah, boleh buat negeri sendiri. Jadi tidak boleh macam tu, tidak akan berlaku. Benda tu tidak akan berlaku di Malaysia sampai bila-bila pun tidak akan berlaku. Tidak akan ada satu parti saja yang akan memerintah, dan tidak ada juga parti yang tidak akan bergabung. Jika mereka nak melawan satu dengan satu, mereka hanya tidak menggunakan kekuatan satu parti mereka sendiri, mereka akan kalah.
Dan yang kita nampak hari ini paling mudah. Hari ini yang kita nampak, walaupun nak cerita pintu depan, pintu belakang, tapi yang kita nampak, tengok gabungannya apa? PAS, UMNO, dan Bersatu. Jika tidak dapat bergabung mereka ini tadi, tidak terbentuk kerajaan Malaysia. Nah, jadi itulah jalan politik di Malaysia nih. Jadi dimomokkan untuk mengatakan orang ini, parti dia ini tidak bagus, parti ini tidak bagus. Parti politik, namanya pun politik, tidak akan pernah bagus kalau kita melihat dia daripada sisi tidak bagus. Kita ambil satu-satu semuanya tidak bagus. PAS, kekuatannya di mana? Paling simpel kita tengok. Dia Islam dan satu bangsa. Kita ambil UMNO. Lebih kurang sama, Islam dan satu bangsa. Jadi kalau dua parti ini saja nak memerintah di Malaysia pun tidak boleh, tidak akan berlaku. Ini termaktub lah. Tidak payah kita nak membahaskan isu ini. Sampai kiamat pun tidak akan boleh berlaku benda ini. Karena selagi ada gabungan Sabah dan Sarawak. Itu saja. Kalau mungkin di Semenanjung, saya boleh baca bacaan ini mungkin boleh jadi. Boleh mereka meminta. Tetapi untuk kerusi Sabah dan Sarawak, nak jawabnya dekat mana? Nah, harus mempunyai gabungan. Itu tujuannya. Mau ke tidak mau, DAP dengan PKR harus bergabung. Kalau tidak, DAP nak bergabung dengan siapa? Dan PKR juga harus sendiri. Tidak akan berlaku benda tu. Jadi Anda di luar sana harus paham part yang di situ. Saya minta maaf yang menonton ini paham, tapi saya tujukan ini kepada orang-orang yang di kampung yang masih tidak paham nih. Yang dia mengeluarkan kebencian kepada orang ni, kebencian kepada orang ni, itu tidak bagus. Sebenarnya setiap parti itu mewakili orang dia. Orang dia ini sebagai jadi ketua untuk dia nak ceritakan ke atas pemerintahan kita, ini kaum aku mau, ini kaum aku mau, ini kaum aku mau. Jadi kalau satu kaum yang pegang untuk nak ceritakan hal kaum ini, mungkin dia tidak paham sebab dia bukan daripada kaum ini, pasti akan berlaku satu pecanggahan. Ini harus kita ada lah, jangan kita menilai sesuatu tu dengan asyik negatif saja. Oke, sekian dari saya. So saya harap benda ini manfaat lah pada saya, dan saya harap kawan-kawan luar sana sihat. Oke, sekian dari saya. Thank you.